Kalau kita melihat kepada lakaran peta yang ditunjukkan ini, besarnya wilayah Maharaja Parsi sampai umat Islam dapat mengambil keseluruhannya yang meliputi Iran, Iraq, sampai ke Balochistan. Kalau tengok kat bawah tu, Balochistan ni dah mula masuk ke daerah-daerah Pakistan ini sebenarnya. Kalau kita pergi ke atas, Azerbaijan, Kurdistan. So baik daerah-daerah ini sampai ke daerah utara tu Laut Kaspia itu. Maknanya besarnya kehebatan umat Islam di bawah kepimpinan Khalifah Umar Al-Khattab sampai mereka boleh menakluki semuanya menjadi hak milik umat Islam. Sebab itulah At-Tabari berkata pada tahun ini, mana tahun yang kemenangan ini, Umar memerintahkan pasukan Iraq untuk mengejar pasukan Parsi dan mana mereka berada. Dia juga memerintahkan sebahagian pasukan Muslimin ada Basrah sekitarnya untuk berangkat ke Persia, Kerman, Isfahan. Lepas tu pasukan Muslim juga pergi ke daripada Isfahan pergi ke Azerbaijan, Arai. Ketika berita keberangkatan pasukan dan mereka mengembangkan kuasa jajahan takluk sampai pada Khalifah Umar ni, Umar terus mengangkat Ammar sebagai panglima, lalu ia membaca firman Allah, dan kami hendak memberi kurnia pada orang-orang yang terlintas di bumi Mesir itu dan hendak menjadikan mereka pemimpin dan menjadikan mereka orang-orang yang mewarisi bumi. So kita boleh tengok bagaimana Khalifah Umar ini memberi semangat pada sahabat untuk terus menyebarluaskan Islam ke utara, ke selatan, ke timur dan ke barat daripada wilayah yang ada ini. Kita melihat pula seterusnya ialah penaklukan Isfahan ataupun Isfahan pada 21 Hijriah. Isfahan ini dari dua kota, Yahudiyah dan Syahristan. Isfahan ni memang terkenal dengan wilayah yang ada orang-orang Yahudi, sebab dia panggil Yahudiyah ni. So kita tengok jarak di antara keduanya dalam dua batu begitu, seperti mana jarak di antara kota Cordoba dan juga Zahra di Spanyol. Okey, dia ada kubah, dan yang paling besar sekali kubah ni terletak di wilayah Yahudiyah. Luas kota Yahudiyah hampir sama dengan Syahristan dan bangunannya terbuat pada tanah. Kedua kota ini adalah kota pergunungan yang paling subur dan memiliki dataran terluas, terkaya, terpadat penduduknya, paling banyak pedagang. Ini kawasan pedagang dan perantau, dan paling melimpah nikmat kebaikan dan buah-buahan. Kota ini adalah pintu masuk menuju pergunungan Parsi, Khorasan dan Khuzestan. Tidak ada yang lebih banyak pengembalaan unta. So produk-produk yang berada di Isfahan ni yang memang terkenal adalah perhiasan, kain tenun, sutera yang akan dibawa ke Iraq, Parsi dan seluruh daerah pergunungan. So kain tenun Isfahan ni memang terkenal dengan kualitinya yang begitu bagus, dengan ciri kemewahan yang ada lah. So daerah ini banyak ada kunyit, buah-buahan untuk dijual di Iraq dan seluruh penjuru Iran. Tidak ada kota di antara Iraq dan Khorasan setelah kota Arai yang berniaga memperdagangkan yang lebih banyak daripada Isfahan. Mana Isfahan ni sangat-sangat merupakan kota perdagangan pada waktu yang dikisahkan oleh penulis ini. Sebab tu dia kata, dikisahkan juga bahawa ketika Iskandar membangun pagar Syahristan, ia mendirikan sebanyak 365 menara, dan untuk setiap rumah satu menara jadikan tempat berlindung daripada kepungan musuh. Dahulu pinggiran Isfahan termasuk Paban Turki dan juga Dailam. Adapun desa yang mengelilingi Isfahan dia bagi namalah Lahjan, Mahrin, Junbah. Dan dia tekan bahawa desa-desa ini terdapatnya banyak produk, dan setiap rumah itu ada mimbarnya, ada pasarnya dan ada kamar mandi. Mana tunjuk banyaknya kemewahan-kemewahan yang ada di kota Isfahan ini, dan banyak dinyatakan dalam buku yang diterbitkan oleh Ibnu Hawqal dalam buku Syurah Al-Ad halaman 309.